Sabtu 27 Mac, pelakon, pengacara serta usahawan popular Nor Neelofa telah pun sah bergelar isteri kepada pendakwa selebriti iaitu Haris Ismail dengan hanya sekali lafaz. Neelofa telah menerima sebentuk cincin sebagai mas kahwinnya. Tahniah Melodi ucapkan, semoga mahliga yang dibina ini berkekalan hingga ke jannah. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Pernah berjanji memetik bunga indah di taman. Sallallahu alaihi wasallam. Riz bin Muhammad Ismail. Ya, saya. Aku nikahkan kamu dengan kakakku Nur Neelofa binti Muhammad Nur yang telah berwakil wali ayahku kepadaku dengan mas kahwinnya sebentuk cincin tunai. Aku terima nikah Nur Neelofa binti Muhammad Nur dengan mas kahwinnya sebentuk cincin tunai. Alhamdulillah saksi. Alhamdulillah sah. Bismillahirrahmanirrahim. Atas restu Allah. Bismillah.